Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Ya alhamdulillah eh pada pagi ini cikgu berkongsi satu uh, ilmu eh berkaitan dengan keperluan ataupun asas fizik eh yang sebenarnya diperlukan untuk penambahbaikan eh di dalam silibus khususnya untuk silabus baru ni KSSM. Jadi cikgu teruskan. So kita mulai dengan bentuk piawai dan imbuhan. Okey khususnya sini kalau kamu lihat cikgu dah sediakan bahan. Okey sebenarnya bentuk piawai ni apa? Eh, bentuk piawai ni digunakan apabila uh, ukuran eh apabila ukuran itu terlalu besar ataupun terlalu kecil. Eh apabila satu ukuran itu terlalu besar atau sangat besar. Ini eh, satu lagi sangat kecil. Dan cara penulisan, eh cara penulisan dia seperti yang kamu nampaklah. Yang tertera ni. Ah caranya A e ni di antara eh, A bagi di antara 1 dan 10. Maksudnya 1 sehingga 9 lah selan ceritanya n adalah integer di antara angka 1 sehingga sembilan eh tak boleh lebih sebab ada syarat di sini ada julat diberikan di sini dan cara penulisan adalah dalam bentuk i kali sepuluh kuasa eh so kita lihat contoh senang eh so jari bumi ni terlampau besar eh enam tiga tujuh kosong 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 meter ada berapa kosong satu dua tiga empat jadi cara menulisnya satu dua tiga empat lima enam senam So maksudnya 6 60.3 tambah eh 63, maaf, 7 6.37 10 kuasa 6 meter. Ha tu cara dia lah. Di mana 6 ni di antara 1 hingga 9. Okay, contoh lain. Ha ni kalau angka besarlah, ni angka terlalu kecil. Kita kira 1 2 3 4 5 6 Tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas, tiga belas, empat belas, lima belas, enam belas. Ini sembilan kali perpuluhan satu satu kali sepuluh kuasa negatif enam ha, belas. Apa dia kilogram? Ha, fizik lupa eh mesti ada unit. Ha, kalau tidak tak tepat lah. Okey, ni saiz zarah pun juga kecil. Satu, dua, tiga, empat, lima. So, tiga puluhan kosong kali sepuluh kuasa negatif lima meter. Nah, ni lagi satu kecil juga. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. So, tujuh main dua kali 10 kuasa negatif 8 meter dan yang terakhir untuk E ada berapa ni 1, 2, 3 4, 5, 6, 7 So, 5 perpuluhan 5 kali 10 kuasa negatif 7 meter. Jadi, kesimpulannya pelajar lihat. Ya, okay, selepas semua nilai yang terlalu besar dan terlalu kecil ni setelah ditukar kepada bentuk piawai kita dapati nilai-nilai yang ada ni di antara 1 sehingga 9 lah ha, ini jawapan yang cantik lah kalau bagi seorang pelajar fizik dia boleh menukar jawapan dalam bentuk ini bagi cikgu memang bagus lah ok seterusnya cikgu balik kepada imbuhan ok imbuhan dekat sini apa di imbuhan ada kat sini kita nampak ada ada berapa tu eh 1, 2 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 12 eh ok, buahan ni digunakan untuk memudahkan eh, ungkapan nilai numerik kuantiti fizik yang sangat besar atau sangat kecil ok, contoh Okey, contoh kita lihat dekat sini. Tera. Apa tera tu eh? Tera tu kalau kita lihat nilai dia. Uh, ada berapa kosong tera ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ha. 10 kuasa 12 bermaksud ada 12 kosong. So, kalau ada 1 dan 12 kosong ni, ha, 10 kuasa 12 lah maksudnya. So, 10 kuasa 12 boleh digantikan dengan simbol T eh, kita gantikan dengan simbol simbol T, T besar iaitu tera ok ok, contoh lain kita ada tera giga mega lah so tera ni uh, saya selalu sebut dengan pelajar lah tera giga mega kilo desi senti mili mikro nano pico so dekat sini ada hektor kan eh. dekat sini ada satu nilai hektor uh, giga ada sembilan kosong so kita gantikan apabila ada sembilan kosong kita ganti dengan G besar Ha, kalau mega ada 60, kita gantikan dengan M besar lah, Di mana nilainya aa, dari atas ke bawah ni nilainya semakin kecil lah, Dari atas ke bawah. Kalau dari bawah ke atas nilainya semakin besar. Dan pico aa, kita ada 12 kosong yang kecil lah. Ini nilai yang paling kecil. Ha, 12 kosong. Itu 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Eh. Ha, 12 kosong maka simbolnya P kecil. Ha, yang ni nilai yang besar ni semuanya huruf besar lah guna kecuali kilo kilo k kecil iaitu h uh, deka desi ni baru eh yang bagi cikgu yang sendiri kita bagi cikgu baru dekektor ni lah desi biasa lama seribu lama desi sentimili mikro nano pico ha, ni kita panggil imbu imbuhan ok seterusnya cikgu nak kongsi berkaitan dengan uh, latihan lah uh, latihan tadi tu menukar setiap ukuran berikut dalam meter. Okay, contoh yang pertama kita ada 2.9 terameter So, apa maksudnya? Ha, 2.98 kali tera tadi 10 kuasa 12 meter lah. Ha. Tu contoh. B kilo. So, 2.98 kali 10 kuasa 3 meter atau tukar kepada bentuk piyawai dia akan jadi ok, 1, 2 2.98 darab 10 kuasa 5 meter satu contoh lah ok, kalau uh, kita ambil apa lagi nano, uh, nano F 2, 9.8 ke kali 10 kuasa 7 nano apa nano nano pico 10 kuasa sembi, negatif sembi 9 sembi, ha. kali 10 kuasa negatif 9 so dapat 2 9.8 kali 10 kuasa uh, negatif 2. Tahu kita gerakkan untuk jadi bentuk piawai dapat 2.98 kali 10 kuasa negatif 3 meter. Ha, ni contohlah eh. Contoh bagaimana menukar nilai-nilai yang dalam bentuk imbuhan kepada meter. Okey, pelajar boleh cubalah dengan nilai yang lain tu eh. Ha, ada cikgu dah buat A, B dan F. Pelajar boleh buat C, D, E dan juga G lah Okey, seterusnya kita lihat untuk ralat satu uh, tajuk yang agak penting juga uh, sebagai bacaan tambahan ataupun kata ulang kaji tambahan uh, kita tengok dekat sini Nah, highlight cikgu ni? Okey. Apa ralat? Ralat lah sebarang nilai kuantiti fizik yang diukur mempunyai ketakpastian eh. Mempunyai ketakpastian atau ralat dalam nilai yang diperoleh menyebabkan nilai yang diukur itu berbeza daripada nilai-nilai sebenar. Contohnya macam inilah contoh pembaris tu panjangnya 15 cm tetapi bila kita ukur menggunakan alat ukuran dia jadi 15.1 cm contohlah paling mudah ha, eh Pem itu ukur pembaris ha, boleh je lah eh? nak ukur pembaris ukur pembaris tu contoh so dekat sini kita lihat ada dua jenis ralat okay, satu kita panggil ralat bersistem dan yang kedua kita ada ralat rawak okay, apa ralat bersistem ni okay, ralat bersistem ni sebenarnya yang disebabkan oleh kadar instrumen pengukur alat lah eh, yang berpunca daripada alat tu sendiri. Contoh alat tu ro, apa patah tak eh tak ada tanda kosong kat situlah contohlah keadaan persekitaran contoh ada angin eh kipas berpusing jadi suhu tak boleh dibaca dengan betul eh bacaan suhu pada termometer tu tidak betul dipengaruhi oleh uh, angin contohnya eh contoh okey contoh dia ralat sifar Okey, ralat sifar ni yang cikgu cakap tadi lah, pembaris dia tidak mula daripada ko kosong. Okey, penentuan alat pengukuran yang tidak tepat. Ha, ni yang contoh cakap tadi lah. Termometer ni kita nak ukur suhu contoh tetapi dalam bilik kita tu ada aircon. So, suhu bilik itu yang sejuk itu mempengaruhi bacaan yang kita nak ukur contohlah eh. Okey. Kaedah, kaedah pembetulan untuk ralat bersistem ni adalah Aa, kita pentukaran yang betul Maksudnya kalau ralat sifar tadi Kita tengoklah dia positif ke negatif eh, Kalau ralat itu positif Bacaan akhirnya kita tolak Kalau ralat itu negatif Bacaan akhirnya kita tam tambah okay, Pelarasan instrumen yang kerap aa, Sebelum kita ukur tu kita laras dulu Supaya aa, alat tersebut sentiasa menunjuk bacaan sifar lah Manakala ralat rawak pula Puncanya adalah faktor persekitaran aa, Seperti suhu dan juga angin kecuaian pemerhati ha, ni kedudukan mata lah biasanya so, ralak, contohnya ralat peralat kesilapan dalam kiraan eh, dan perubahan persekitaran secara mengejut ok, kaedah pembetulan mengambil beberapa bacaan dan mengira nilai pura purata contoh X1 tambah X2 tambah X3 so ada 3 data bahagikan dengan T ketiga untuk mencari pura purata lah eh, untuk mencari purata ok so ralat peralat eh, iaitu salah satu uh, contohlah ralat rawat di sini so ralat peralat adalah ralat peralat adalah ralat kesilapan bacaan ok uh, kesilapan bacaan yang dibuat akibat kedudukan mata pemati yang tidak tepat. Ha, Nanti kita tengok dalam gambar lah. Eh, kita tengok dengan tepat lagi. Bagaimana kedudukan mata kita yang menyebabkan berlakunya ralat, ralat, paralaks. Okay, kita teruskan. Ha, ini contoh, ya. Eh. Ha, cantik sangat gambar ni. Okay, ha, dalam ni kita lihatlah kedudukan yang mata yang betul adalah di B. Eh, kedudukan mata yang betul adalah pada B, manakala pada A adalah kedudukan mata yang salah. So, ini kita panggil ralak-peralak ralak lah. Ok, ha, ni pun sama B yang betul, A dan C adalah kedudukan mata yang salah. So, dalam mengatasi ralak-peralak ralak ni, kita tengok dekat sini, ok, kita boleh jumpa alat ni dalam okay, emitter ataupun voltmeter. So, di mana ada satu cermin dekat sini. Ha, ni cermin ni. Eh? Cermin ni membantu kita mem, mengambil atau mengukur bacaan yang tepat. So kalau pelajar nampak bayang-bayang kat sini, eh, macam ni ada bayang-bayang, maksudnya kedudukan mata kita tak tepat lah. So kalau yang betul tidak ada bayang-bayang kat cermin. So ini adalah bacaan yang betul eh, yang kita boleh bah baca. Okey, ni apa ni? Alat pengukuran kuantiti fizik kepanjang, alat pengukurannya yang sesuai meter, vernier caliper micrometer, screw gauge, arus elektrik emitter, g-sim triple beam balance suhu, termometer, masa uh, digital stopwatch atau mechanical stopwatch beza kekuatan kita pakai voltmeter lah, uh, jadi walaupun dalam bahasa inggeris, saya rasa pelajar faham lah eh, sebab pelajar dah jumpa uh, di menengah rendah eh, dah jumpa di menengah rendah, tiga, satu, dua atau tiga, so cikgu ulang saja di sini eh, so di sini adalah satu alat pengukuran eh, untuk kuantiti panjang eh, yang amat penting juga bagi cikgu. Patutnya pelajar dah mahir untuk mengukur sesuatu panjang objek tetebak atau tebal atau kedalaman atau ketebalan satu bahan menggunakan alat inilah. So alat ini kita panggil dia angkut vernier yang terdiri daripada uh, ada berapa bahagian ni? Kita tengok ada 8 bahagian ni eh, Ataupun 8 segmen yang utama. Eh, yang pertama kita tengok rahang luar. Eh, mengukur diameter luar atau ketebalan. Yang kedua rahang dalam. Untuk mengukur diameter dalam objek. Ketiga kita ada bilah pengukur dalam. Eh, mengukur kedalaman. Ha, ni biasa pelajar tak nampak ni. Eh. Dia lupa yang belakang ni. Apa fungsinya. Apabila kita buka rahang ni semakin panjang. Maka bahagian bilah pengukur dalam ni lagi menjadi panjang panjang lah. Agak bahaya juga sebenarnya kalau tidak kendali dengan betul eh. So untuk uh, komponen keempat kita ada skala utama. Rujukan kita untuk mengukur yang pertama adalah skala utama diikuti dengan uh, diikuti dengan uh, skala utama eh. Okey, Skala utama ni dalam sentimeter yang atas ni dalam inci lah. Uh, ni empirical eh. Uh, ni metrik. Ini uh, dalam metrik dan empirical lah. So, so dua-dua boleh pakai eh untuk 6 skala vernier eh, data atau rujukan kita yang kedua ini yang pertama ini rujukan kita sebagai uh, yang mengambil bacaan yang pertama lah. yang kedua kita akan rujuk dekat sini nanti cikgu akan ajar lah macam mana Ke okay, ketujuh yang dalam inci sama juga fungsinya seperti skala vernier ini tapi yang ini dalam cm yang ini dalam inci lah ok dan yang terakhir pengunci uh, pengunci ni maksudnya kita tak mahu alat ni bergerak lah selepas kita ada bacaan uh, bacaan tepat kita nah, yang ni digunakan biasanya untuk kita tekan ni untuk memudahkan pergerakan gelongsoran untuk skala vernial lah. Ha nah, biasa kalau dah tepat dah betul kita lepaskan eh dan dia tak akan bergerak sebenarnya eh. Okay, contoh kat sini, nah, kat sini kita tengok yang paling besar ni. kalau eh? so, kita tengok dekat sini dibesarkan sini kita biasa akan ambil eh akan ambil bacaan berhenti selepas tanda kosong ni kita nampak tanda kosong ni kita ambil sebelum dia. So 3 3.1 3.2 lah 3.1 3.2 sebab tu skala utama yang atas ni skala utamalah. Ya skala utama. So kita berhenti pada 3.2. Kemudian pada skala vernier ni kita nampak cari eh skala atau garis pada skala utama dengan skala vernier yang selari. So kat sini kita nampak 0, 1, 2, 3, 4 ha, ni. Yang keempat ni eh. Ha, itu segaris. So 0.04 cm. Bacaan angkup vernier terakhir kita tambahkan sahaja. Ha, inilah bacaan uh, yang betul lah. Bagaimana mengambil bacaan menggunakan angkut vernier dengan kaedah yang betul di mana dalam contoh yang pertama ni tidak ada rah, ralat. Okey. Kita teruskan. Ini okay, contoh lain. Okey, kalau bacaan skala utama pada angkut vernier dan skala vernier pada angkut vernier itu tidak ada ralat seperti ini, di mana kosong skala utama dan kosong pada skala vernier keadaan garisnya adalah segaris seperti ini. Okey. Okey, yang kedua kita tengok ralat negatif kosong. Okey, kosong pada skala vernier berada di sebelah kiri dan untuk ralat positif skala vernier berada di sebelah kanan so bacaan yang kita nampak kat sini ada sedikit beza sebenarnya cara dia okay, untuk membaca ralat negatif uh, bagi angkut vernier ni kita baca dari mana nah, kita tengok kat sini 1, 2, 3, kita tengok yang mana yang, yang garisnya adalah yang segaris Ha, ni kan. Ha, ni. Ni yang saya garis ni lah. Cikgu H kat sini. Okay. Ha, kaedah dia beza sikit. Nak mudahkan lah. Cikgu nak mudahkan. Kalau ralat negatif iaitu kosong skala vernier berada di sebelah kiri. Pelajar ambil bacaan daripada kanan. Eh, daripada 10 ni pelajar anggap kosong. kosong. Satu. Dua. Tiga. Empat. So, ralat negatif nilainya lah mesti negatif lah. Depan ni ada magnitude -0.004. Ah ha, bacaan akhir kita tambah. Ha, untuk bacaan akhir nanti bacaan akhir sistem ni cikgu mudahkan kita tambahlah maksudnya. Ah ha, manakala untuk relaksifah positif bila bagi angkup vernier kita kira dari depan. Sini kosong. Okey, kosong, satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Ha, so, positif lah. Ha, bacaan akhir. Kita tolakkan. Ha, nanti kita tengok contoh. Untuk lebih jelas, kita tengok contoh. Contoh seperti inilah. Ha, ni kita tengoklah ralat ni. Eh, ralat yang ditunjukkan oleh alat pengukuran ni. yang pertama, kita tengok kosong yang berada di dalam. Ha, kosong berada di da. dalam. Kita tengok mana yang sama, cari yang sama dulu ni. Ha, eh? Ini yang sama, so kita kira Macam mana nak kira? Ha, tengok yang tadi. Ha, feedback balik eh, kita tengok. Ha, yang ni kan? Kita tengok antara ni, kalau negatif, kosongnya berada di kiri. Kalau positif, kosong berada di sebelah kanan. So kita tengok kat sini. Ha, yang pertama kosong berada di sebelah kanan so ini adalah ralat ralat negatif lah. ha, ralat negatif ha, cara baca dari dalam kita tengok ha, kosong 1 2 3 so jawapannya kosong perpuluhan kosong tiga cm yang ni ralat positif Okey, cara baca dari dalam. Sini kosong. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. So, uh, ni negatif tadi eh. Saya lupa tanda. Ha, ni positif. Kosong, perpulaan kosong, enam sentimeter. Okey, C. Kosong sikit je eh. Kita nampak kat sini. So, masih negatif. Negatif juga eh. ralat negatif. Eh, ralat negatif. Okey, bacaannya kita kira dari dalam lah. Kosong, satu, ha, nah, satu eh, satu. So, kosong, perpuluhan kosong, satu sentimeter. Untuk D, ha, nah, positif, bagus. Ralat positif, nilai dia, kita baca di dalam lah. Ini kosong, kosong, satu, dua, tiga. So 0.03 cm. Jadi ada dua jenis ralat eh. Okey, ada dua jenis ralat. Yang utama dalam angkut bunyi. Begitu juga dengan alat yang seterusnya nanti kita akan lihat eh pun ada jenis ralat yang sama iaitu uh, tolok skru mikrometer. Ha, ini eh, ini kita panggil tolok skru mikro. ada beberapa bahagian utama dengan fungsi yang tertentu dekat sini. Kita ada bingkai, kita ada andas, kita ada spindel, pengunci laras, ada, ada bidal. Eh. Bidal diputar. Eh, ni bidal ni. Eh? Okay, bidal diputar sehingga rahangnya menyentuh objek. Kemudian fungsi ada alat hujung ni. Kita panggil ratchet. Fungsinya untuk Tombol ini menghalang objek diketak berlebihan dengan menghasilkan bunyi klik apabila mikrometer sedia untuk dibaca. Contoh, bila kita dah rapatkan uh, antara spindal dengan andas dengan melaras bidal ini, eh, apabila dah rapat, kita pusingkan racet ini sekali atau dua kali. Maksudnya, kita nak berikan tekanan yang betul terhadap objek yang kita nak ukur. Jadi, kita tengok dekat... Uh, tolok sekurang mikrometer ni ada juga dua bahagian utama itu kita panggil skala utama dan skala vernier juga okey di sini ada senggatan-senggatan nilah so cara baca dia sikit beza kosong sini satu ni dua sini tiga sini empat yang bawah ni maksudnya sini kosong kosong 1 1.5, satu satu 3, 3.5 dua dua tiga tiga dan empat lah yang ni macam biasalah kita baca ke ke atas lah 45, 46, 47, 8, 40, 41, 42 macam gitu. Kita baca ke, atas. contoh bacaan skala utama tadi kita nampak berhenti sebelum eh, sebelum skala vernier ni kita berhenti. 4. Eh? 4. Betul lah. 4 mm. Ah. Cuma kat sini unitnya mm. Eh? Bacaan skala vernier yang selari ni. Ah, ni yang garis lurus ni. Yang selari kat sini. 40, 41, 42, 43, 44. Jadi kita tambahkan bacaan 4.44 mili meter. Ah ni cara mengukur atau mengambil bacaan apabila kita gunakan tolok skru mikrometer. Okey, sama juga seperti uh, alat yang tadi eh sebelumnya vernier caliper kita nampak ada dua ralat yang utama juga, ralat positif dan juga ralat negatif lah uh, kalau alat tu tidak ada ralat seperti gambar rajah di atas, skala vernier dengan skala utama ni dia segaris. Eh segaris ni. Okey kalau dia macam ni kamu nampak kosong berada di bawah eh kosong berada di bawah pada skala yang utama rujukan kita ni ini maksudnya ralat positif. Ni eh, ralat positif positif kita kirilah kira je 0 1 2 eh 0.02 mm yang ni berada di atas itu ralat negatif kita kira eh kita kira juga tapi kira terbalik 0 1 2 3 -0.03 mm M. Ha, ni bacaan sebenar lah. Bacaan akhir ni saya kata tadi. Kalau positif kita tolak. Kalau negatif kita tam tambah. Sebenarnya macam ni lah. Kalau ralat positif ni maksudnya bacaan lebih. Kalau ralat negatif maksudnya bacaannya ku, kurang. So kurang nak jadi betul kita tambah lah. Okay. Ni latihan eh. Latihan yang cikgu dah ada jawapan ni. Agak mudah belajar menghitung lah sebenarnya. Okay. Kita tengok yang pertama ni. Berhenti sebelum kosong ni. Eh, berhenti sebelum kosong ni, So, bacaannya adalah okay, Kalau sini 3 Sini 4 Sini separuh lah 3.5 kan ha, Kita tengok dulu ni sini 3.5 So, sudah pasti sini mula dengan 2 So, 2, 2.1, 2.2 2.1 2.2, 2.3, 2.4 Ha, eh, 2 perpuluhan 4 tambah dengan apa ha, kita tengok bawah ni ha, mana yang sama ha, ah, ni 6 tambahkan dengan 0.06. So, jawapannya sepatutnya bukan 2.96 lah. Nah, ha, jawapannya 2.96. Sekejap, sekejap. Oh, cikgu salah. Okey, betul. Uh, uh, jawapan betul sebenarnya. Saya yang salah kira. Okey, semula. Eh, semula. Okey, semula. Okey, ni 3, 3.5, 4. So, sini sepatutnya 2.5 lah. Uh, eh, 2.5, 2.6, 2.7, 2.8, 2.9. 2.9 tambahkan dengan 0.06. So, kita dapat ni lah. Uh, 2.96 cm. Ok, B. Ni 6, 7, sini 6.5 lah. Uh, sini 6.5, so sini 6.6. 6.6 okay, campur sini 560.06 kita dapat 6.66 cm meter untuk C sini 2 sini 2.5 maka sini 2.1 lah. Ya okay, 2.1 dekat sini. Kita berhenti dekat 5 mana yang sama. Ha ni. 0.02 sebab tu kita dapat 2.12 cm meter. Okey, seterusnya 1, sini 1.5, maka sini 1.1. Okey, di sini 1.1. Berhenti sebelum kosong. Eh, skala vernier. Dalamnya adalah, kita lihat kat sini, 1. Ya, eh, sini. 0.01 sebab tu kita dapat jawapan 1.11 cm. Okey, untuk tolok skrum mikrometer pula, Okey, sini 1, 2, 3, 4 maka di sini 4.5 tambahkan dengan 20, 21 0.21 sebab tu kita dapat 4.7 1 milimeter, ok untuk B kita ada 5, 6, 7, 8, 9 ok, 9.0 tambah dengan 15, 16, 17 0.17 okay, kita dapat 9.17 mm ok okey. Ha, berharap kamu faham lah macam mana nak gunakan alat ni ok ini untuk yang ada ralat eh Ha, ini untuk bacaan bagaimana mengambil bacaan apabila alat tersebut ada Ralat kat sini benda kaliper lah ok, dia mengukur ketebalan uh, 50 keping kadbod. apabila kita rapatkan eh, pemegang pada alat rahang dalam itu. Jadi kita tengok kat sini. Okey, ralat sifar yang ada dekat sini dia nyatakanlah ha, ni. Ni bacaan sebelum ambil bacaan alat ni eh, skala pada skala benda yang utama ni kena nampak ni ada ralat lah ha, di luar. Eh, maksudnya ralat negatif lah. Ha, so macam ralat negatif kalau ralat negatif kita kira dari dari luar eh kita kira mana dia? Yang sama eh, yang sa sama ni kan. Ha, bila negatif kita kira dari dalam. 0, 1, 2, 3, 4. So ni betul eh. 0, negatif 0, 0, 4. Okay, setelah ukuran diambil. Bacaan yang betul tak 5.64. Kita tengok ni 0.6 betul. Ni 5.5. Sini 5.6. Okay, 5.6 tambahkan dengan. Ha, uh, yang paling sama dekat dalam. Ya yes, sini. So dapat 0.04 jadi betul lah 5.64 cm. Jadi setelah kita tahu bacaan alat ini eh, 5.64 dan ada terdapat ralat negatif 0.04 maka bacaan akhirnya kita tambah sebenarnya tolak lah kalau ikut yang betul pasti itu tolak tapi kita faham bila ETN ni ralat negatif eh, maksudnya bacaan akhirnya kita tambah aa, so sebab tu nampak ni tambah ni tolak-tolak jadi tam tambah, so bacaan yang tepat eh, kita nampak kat sini 5.8 cm tapi ini untuk 50 keping kalau sekeping, bagilah 50 so akhirnya kita dapat yang betul 0.1136 cm kita untuk ketebalan kertas lah, sekeping kertas yang kita ukur jadi yang paling penting pelajar faham lah macam mana nak menghitung bacaan sebenar apabila satu alat itu terdapat ralat positif ataupun ralat negatif Seterusnya ini berkaitan dengan alat-alat pengukuran eh di dalam alat fizik banyak alat-alat semuanya yang kita akan gunakan salah satunya emitter, voltmeter dan juga jam randik lah eh. Pembaris dan juga termometer di mana setiap alatan ini ada ciri-ciri tertentu kepekaan dan juga sensitivitinya eh. Ha, inilah cikgu masukkan eh, ke, kepekaan dan juga ketepatan alatan tersebut. Okey, di sini cikgu telah senaraikan untuk rujukan pelajar, boleh, boleh baca eh, sebagai info dan sebagai ulang kaji okay, uh, yang telah kamu belajar semasa di menengah rendah. Okay, kamu nampak alat-alat ni lah. Eh. Ha, jadi, uh, saya rasa ini saja untuk... Uh, Maaf, ada lagi satu kalau tak silap. Eh. Okey, dah habis. Okey, harap pelajar boleh uh, menjadikan ini sebagai bahan rujukan pelajar di rumah sebagai persediaan uh, mungkin juga persediaan untuk ujian amal amali eh, untuk info dan juga sebagai bahan ulang kaji. Okay, sekian saja terima. Terima kasih.